Nampaknya seolah-olah hanya Malaysia di planet bumi ini yang berada di planet yang berbeza. Ketika gelombang haba pembunuh yang melebihi 42 dada Celsius di Britain telah melumpuhkan infrastruktur dan menyebabkan rakyat tumbang satu demi satu, sebuah rakaman video yang dihantar ke ibu pejabat BBC telah menggegarkan Eropah. Apa yang terpapar adalah penduduk Kuala Lumpur, KL, sedang menikmati kopi ais dengan tenang dan bergaya. Seolah-olah bahang panas adalah perkara asing bagi mereka. Ini berita palsu. Bagaimana mungkin perkara seperti ini berlaku di planet yang sama? Seorang wartawan veteran BBC yang marah bergegas ke Malaysia untuk membongkar pembohongan itu. Namun, apa yang menanti beliau sejurus mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, adalah kejutan sejuk melampau yang di luar jangkaan. Mengapakah hanya Malaysia yang berjaya menewaskan bahang panas? Sedangkan negara maju lain tewas, di sebalik kejayaan itu tersembunyi keazaman negara yang kukuh untuk melindungi rakyatnya, pelajaran yang diambil Malaysia daripada tragedi masa lalu. Bencana gelombang haba terburuk di seluruh dunia, tetapi Malaysia satu-satunya yang terkecuali. Wartawan yang mendedahkan video Malaysia mengejutkan seluruh Eropah. Kini, Britain sedang runtuh akibat gelombang haba yang paling teruk dalam sejarah. Bahang panas yang memecah rekod telah mencairkan landasan kereta api di London, melumpuhkan lapangan terbang dan menyebabkan ribuan penumpang terdampar. Namun, pada waktu yang sama, rakyat KL kelihatan bebas berkeliaran di luar, seolah-olah mereka tidak tahu apa itu bahang. Rakyat Eropah yang menonton video Malaysia terkejut besar, mempersoalkan adakah ini benar-benar berlaku di bumi yang sama. Berikutan itu, Seorang wartawan pakar iklim BBC segera berlepas ke Kuala Lumpur untuk mendedahkan kebenaran Malaysia. Malaysia adalah syurga. Adakah benar-benar wujud negara sejuk seperti ini? Malaysia sungguh menakjubkan. Saya perlu bawa jaket ke mana sahaja saya pergi. Sebaik tiba di KL, wartawan BBC itu terpaku melihat pemandangan pertama. Apakah kebenaran yang menyebabkan beliau terkejut dan terdiam? Sebelum menonton video Sila subscribe dan like kerana ia adalah sokongan besar kepada penghasilan video kami. Inilah keadaan sekarang. Pada saat saya menjerit ke arah kamera, di belakang saya Bandar London sedang terbakar. Tidak, sebenarnya ia sedang mencair. Suhu 42°C adalah suhu tertinggi yang pernah dicatatkan dalam sejarah pemantauan cuaca Britain. Saya Emily Stone, wartawan pakar bencana iklim BBC. Selama 20 tahun saya telah membuat liputan bencana di seluruh dunia, tetapi kali ini berbeza. Kali ini, London, tempat tinggal saya sendiri, sedang runtuh. Aspal jalan raya mendidih. Tapak kasut saya melekat pada jalan. Setiap kali saya bernafas, paru-paru saya terasa seperti terbakar. Rakyat London, jangan keluar rumah. Walaupun sedang bersiaran, saya hampir pitam. Saya, yang telah bertahan dalam situasi ekstrem selama 20 tahun, pada saat itu, juru kamera di sebelah saya tiba-tiba terhuyung-hayang dan rebah. Tunggu, tunggu sebentar. Saya segera menghentikan rakaman dan memanggil ambulans, tetapi ambulans sudah penuh kerana terlalu ramai orang yang tumbang. Perkara yang tidak masuk akal berlaku di Stesen King's Cross. Landasan kereta api mencair dan runtuh. Besi kereta api tersekat di atas landasan. Penumpang menjerit meminta tolong melalui tingkap. Landasan di lapangan terbang Heathrow juga retak penerbangan dibatalkan satu demi satu. Bahagian dalam lapangan terbang menjadi neraka. Ribuan penumpang tumbang di ruang menunggu tanpa penyaman udara kerana kerosakan terasa seperti berada di bilik wap. Orang ramai rebah di merata tempat di bandar. Tolong, ada orang tumbang di sini. Jeritan tidak henti-henti. Bunyi siren ambulans menyelubungi seluruh London. Kafe berdekatan tempat saya berlindung juga seperti di neraka. Penyaman udara rosak, suhu dalaman melebihi 40 deras Celsius. Pelanggan mula tumbang satu demi satu. Ini gila. London tak pernah jadi begini. Pekerja kafe menjerit sambil mengedarkan air batu. Tetapi ais segera cair dan menjadi air panas. Kereta api bawah tanah London lebih teruk. Platform bawah tanah yang biasanya sejuk menjadi sauna. Orang ramai tumbang ketika menunggu di platform. Perkhidmatan kereta api bawah tanah dihentikan Apabila pengumuman dibuat, orang ramai panik. Ketakutan tidak dapat pulang ke rumah melanda. Keadaan menjadi lebih kejam pada waktu petang. Bekalan elektrik mula tidak stabil. Ini kerana terlalu ramai orang yang memasang penyaman udara serentak. Bekalan elektrik terputus. Jeritan kedengaran di merata tempat. Penduduk di kawasan yang terputus bekalan elektrik benar-benar mustahil untuk bertahan. Pada malam hari, dengan suhu melebihi 35 degrees. Pada malam itu, saya membuka tingkap dan memasang kipas, tetapi tidak dapat tidur. Kerana suhu di luar masih 35 degrees dan hanya udara panas yang masuk. Keesokan paginya, London menjadi bandar yang sama sekali berbeza. Kebakaran berlaku di merata tempat. Rumput kering mula terbakar sendiri. London sedang terbakar. Pasukan bomba mengerahkan segala usaha untuk memadamkan api tetapi tidak berdaya kerana ahli bomba sendiri tumbang akibat bahang melampau. Pada saat itu, saya sedar. Bencana iklim yang telah kami beri amaran kini menjadi kenyataan, London, Britain, malah seluruh Eropah sedang runtuh. Pada saat itu, telefon bimbit saya berbunyi. PIN, itu adalah mesej daripada rakan sekerja saya, James, yang dihantar ke Kuala Lumpur. Ada satu fail video disertakan. Pada saat itu saya berasa jengkel. Dalam keadaan begini, video apa yang dia hantar? Tetapi rasa ingin tahu mengatasi segalanya. Mungkin dia menghantar rakaman KL, juga sedang bergelut dengan bahang. Saya fikir seluruh dunia mengalami nasib yang sama. Saat saya memainkan video itu, saya tidak percaya dengan mata saya. Apa ini? Ia adalah Taman KLCC, tetapi bukan taman yang saya kenali. Air pancut yang menyegarkan menyemburkan air dengan kuat. Kanak-kanak berlari sambil ketawa di sekelilingnya. Mama, airnya sejuk. Suara tawa, kanak-kanak kedengaran. Ibu bapa duduk santai di bangku, memerhatikan anak-anak mereka. Ia seperti pemandangan dari syurga. Apa yang lebih mengejutkan adalah adegan seterusnya. Orang ramai dengan santai minum kopi ais di teres kafe, di luar. Di London, orang boleh tumbang hanya dengan berada di luar selama lima minit. Ini adalah video palsu. Pasti, saya berbisik dalam hati. Tetapi ekspresi wajah orang di dalam video itu terlalu natural. Saya memainkan video itu sekali lagi, sekali lagi. Dan sekali lagi, saya menontonnya lima kali. Setiap kali saya menonton, ia semakin sukar dipercayai. Kami tidak mampu untuk terus hidup. Tetapi mereka ketawa dengan santai. Kemarahan membuak. Kerana saya tidak faham. Adakah perkara ini mungkin berlaku di bumi yang sama, pada masa yang sama? Saya segera menghubungi James. James, video yang kau hantar tadi tu betul ke? Mestilah betul, Emily. London sekarang neraka, kan? Tapi kat sini syurga. Aku buat liputan dekat air pancut KLCC Park. Berapa suhu KL sekarang? Hmm, sekitar 32 grad G. Tapi tak rasa panas langsung sebab penyaman udara sempurna. Setiap bangunan macam kutub utara. 32 grad G sepatutnya panas. Tetapi ada sesuatu yang tidak kena. Saya bertanya lagi. Macam mana dengan LRT, MRT? Sejuk gila. Sejuk sampai rasa nak beku. Aku kena bawa jaket lengan panjang ke mana-mana. James, kau tak bergurau ke? Emily, kenapa aku nak tipu? Tempat ni memang dunia lain. Tak boleh banding dengan London. Saya letak telefon dan duduk termenung. Kerana saya langsung tidak faham. Mustahil. Saya mesti tengok sendiri. Pada saat itu, saya membuat keputusan. Saya akan pergi ke Kuala Lumpur. Saya akan tengok dengan mata sendiri. Walaupun sedang menempah tiket penerbangan ke Kelia, saya terus ragu-ragu. Mungkinkah saya ditipu? KL pun mesti bergelut macam London. James cuma melebih-lebih. Tetapi Naluri ingin tahu saya lebih kuat. Naluri yang telah saya pertahankan sebagai wartawan selama 20 tahun memberitahu saya ada sesuatu yang istimewa sedang berlaku. Emily, kau dah hilang akal ke? pergi Malaysia dalam keadaan macam ni, rakan sekerja saya cuba menghalang, tetapi sia-sia. Saya sudah nekat. Semasa mengemas, saya melihat video itu lagi. Air pancut KLCC yang sejuk, gelak tawa kanak-kanak, orang ramai yang bergaya di teras kafe. Benarkah semua itu mungkin? Saat tiba di Kelia, saya terkejut besar. Eh, apa ni? Sebaik sahaja pintu pesawat terbuka, udara sejuk menerpa wajah saya. Ia sama sekali berbeza dengan udara panas di London. Saat saya melangkah masuk ke terminal lapangan terbang, saya lebih terkejut. Penyaman udara seperti ais. Tidak, benar-benar seperti ais. Keletihan akibat penerbangan 12 jam serta merta hilang. Saya melihat sekeliling. Adakah ini benar-benar lapangan terbang? Orang ramai berjalan dengan sangat santai. Tiada siapa yang kelihatan letih akibat bahang. Malah, Sebahagian daripada mereka memakai pakaian lengan panjang. Saya bertanya kepada seorang kaki tangan lapangan terbang. Penyaman udara di sini terlalu kuat, bukan? Oh, puan dari luar negara ya? Malaysia memang begini. Ruangan dalaman mesti sejuk semasa musim panas. Kaki tangan itu menjawab dengan nada yang seolah-olah ia adalah standar dunia. Sebaik sahaja saya menaiki monorail, saya terkejut lagi. Jika kereta api bawah tanah London adalah sauna, ini adalah peti sejuk, pelik, sungguh pelik. Saya berbisik dalam hati. Saya melihat seorang wanita Malaysia di sebelah saya mengeluarkan kardigan nipis dan memakainya. "Puan, tak sejuk ke dalam ni?" saya bertanya menggunakan aplikasi penterjemah. "Ya, dalam kereta api agak sejuk. Musim panas memang macam ni." "Sejuk? Kereta api? Adakah saya dengar dengan betul?" Tiba di KL Sentral, saya menaiki teksi. Sebaik sahaja pintu teksi terbuka, saya terkejut lagi. Angin kutub utara menerpa wajah saya. Pemandu, rasa macam penyaman udara terlalu kuat, tak? Ah, puan dari luar negara ya. Teksi di negara kami memang begini kalau musim panas. Kalau tak sejuk, pelanggan tak suka. Pemandu teksi itu berkata dengan selamba, malah dia hanya memakai baju kemeja lengan pendek. Saya melihat keluar tingkap teksi dan ia lebih menghairankan. Orang ramai berjalan di bandar dengan santai, walaupun dalam cuaca 32 degrees. Di London, semua orang akan bersembunyi di tempat teduh. Orang di sini tak rasa panas ke? Panas? Kalau masuk bangunan, sejuklah. Kenapa nak risau? Bas, LRT, semua sejuk. Saya tiba di hotel. Sebaik sahaja melangkah masuk ke lobi, saya terkejut sekali lagi. Ia sejuk membeku. Kaki tangan hotel berdiri dengan tenang memakai suit. Selamat datang, kami akan bantu daftar masuk. Kaki tangan itu tersenyum sambil berkata, Tanpa sebarang kesan peluh di wajah, masuk ke bilik, saya lebih terkejut. Penyaman udara dihidupkan secara otomatik. Termometer menunjukkan 20 graz, 20 graz, lebih sejuk daripada musim sejuk. Saya membuka tingkap. Udara panas masuk, tetapi penyaman udara segera menyejukkannya. Saya tidak pernah melihat sistem penyejukan sekuat ini. Pada waktu malam, saya keluar. Jalanan memang panas, tetapi tidaklah seteruk dan putus asa seperti London. Dan yang menakjubkan, udara sejuk bocor keluar dari setiap bangunan. Pada saat itu, saya sedar, ini bukan bandar, tetapi kerajaan penyaman udara. Bagi rakyat Malaysia, ini adalah rutin biasa. Sejuk dalaman pada musim panas adalah sama natural dengan bernafas. Keesokan paginya, saya menuju ke Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Saya ingin tahu rahsia di sebalik sistem penyejukan yang menakjubkan ini. Sebaik sahaja melangkah masuk ke bangunan DBKL, saya merasai penyaman udara yang sempurna lagi. Lobi terasa seperti musim sejuk. Saya Encik Zul, pegawai perhubungan awam DBKL. Saya dengar puan datang dari Britain. Pegawai itu menyambut saya dengan gembira. London sekarang huru-hara. Orang ramai tumbang kerana panas, tetapi tempat ini benar-benar dunia baru, kata saya dengan rasa kagum. Encik Zul tersenyum. Puan terkejut ya? Saya akan tunjukkan pusat perlindungan sejuk dahulu. Encik Zul mengeluarkan dokumen dan menerangkan, terdapat 1200 pusat perlindungan sejuk di KL. Semuanya percuma. 1200 tempat, betul-betul percuma. Mata saya membulat. Di London, kami rasa terbeban untuk memasang penyaman udara. Ya, stesen LRT, MRT, Dewan Komuniti, perpustakaan, pasar raya besar. Kami kata Sila masuk bila-bila masa. Jika panas, hati saya tersentuh. Kerajaan memberitahu rakyatnya untuk masuk bila-bila masa jika panas. Saya melihat keluar tingkap. Sebuah kenderaan menyiram air di jalan raya sedang melintas. Apa itu? Oh, itu? Itu adalah kenderaan penyiram jalan. Kami tidak mahu aspal terlalu panas. Berapa kali ia beroperasi sehari? Sekali setiap dua jam. Dan ada juga Kain pelindung matahari pintar yang puan lihat di sana, kain teduhan pintar dipasang di merata tempat. Ia menghalang cahaya matahari sambil menyemburkan kabus halus. Saya semakin kagum, berapa banyak kemudahan seperti ini ada. Lebih 3000 buah kain pelindung matahari sahaja. 3000 buah, realitinya di London, sukar untuk mencari satu tempat teduh. Tetapi semua ini dibiayai oleh cukai, kan? Adakah rakyat tidak berasa terbeban? Encik Zul menunjukkan ekspresi serius. Hmm, penyaman udara adalah hak kelangsungan hidup rakyat Malaysia. Kata-kata itu mengejutkan saya. Hak kelangsungan hidup, puan kata? Ya, ramai yang meninggal dunia semasa gelombang haba yang lalu. Pada masa itu, kami sedar, bahang panas juga adalah bencana alam. Jadi, kami mengubah polisi kami sepenuhnya. Kami juga meringankan beban bil elektrik dan menyokong kos penyaman udara untuk golongan berpendapatan rendah. Kerajaan menyokong kos penyaman udara, sedangkan di London, rakyat menanggung semua bil elektrik. Pada saat itu, saya sedar, "Ah, inilah negara maju yang sebenar. Kami melihat penyaman udara sebagai hak. Setiap rakyat berhak untuk melalui musim panas dengan selamat." Suara Encik Zul penuh dengan kebanggaan. Keheningan seketika berlaku. Hati saya tersentuh. Negara ini hebat bukan kerana teknologi tetapi kerana hasrat untuk melindungi rakyatnya. Selepas beberapa hari di Kuala Lumpur, saya berasa tidak senang. Bagaimana dengan negara jiran yang lain di Asia? Saya bertanya kepada James. Saya perlu melawat negara jiran untuk membuat perbandingan. Emily, kenapa nak pergi kalau Malaysia dah bagus macam ni? Tetapi naluri wartawan saya segera bertindak. Saya tidak boleh pulang hanya dengan membuat liputan di Malaysia. Maka, saya tiba di lapangan terbang, antarabangsa sebuah negara jiran, dan ada sesuatu yang tidak kena. Eh, kenapa rasa panas dan lembab sangat? Bahagian dalam lapangan terbang tidaklah sejuk seperti KL. Penyaman udara ada, tetapi suam. Saya bertanya kepada kaki tangan lapangan terbang dengan cemas. Penyaman udara rosak ke? Tidak, ia berfungsi dengan normal negara kami mementingkan penjimatan tenaga dan menetapkannya pada 28 derges. 28 derges. Sedangkan KL 22 derges. Saya sudah mula berpeluh. Saya menaiki kereta api menuju ke ibu negara. Pada saat itu, saya terkejut. Apa ini? Dalam gerabak terasa sangat panas dan lembab. Penyaman udara ada, tetapi hampir tiada kesan. Penumpang semua mengipas diri dengan kipas tangan. Saya berasa sesak nafas dan bertanya kepada orang di sebelah. Penyaman udara rosak ke? Rasa panas sangat. Oh, puan dari luar negara ya? Negara ini memang begini. Penjimatan tenaga adalah satu kemuliaan. Penjimatan tenaga adalah kemuliaan. Sedangkan rakyat menderita sebegini, saya turun di stesen pusat bandar dan platform bawah tanah juga sama. Lembab dan sesak nafas. Saya merindui kesejukan LRT, MRT Kuala Lumpur. Saya daftar masuk hotel dan segera memasang penyaman udara pada tahap maksimum. Tetapi, tidaklah sejuk sangat. Saya segera menelefon kaunter hadapan hotel. Penyaman udara di bilik saya rasa macam tak kuat sangat. Mohon semak tetapan suhu, Puan. Ia sepatutnya ditetapkan pada 28 deras. 28 deras? Tak boleh turunkan lagi ke? Panas sangat. Ia adalah cadangan kerajaan untuk 28 drasi untuk penjimatan tenaga. Saya tidak percaya. Kerajaan campur tangan dalam suhu penyaman udara pada waktu petang. Saya pergi ke sebuah kedai mie kecil. Sebaik sahaja pintu dibuka, haba panas menerpa wajah saya. Selamat datang. Pemilik kedai menyambut dengan ceria, tetapi wajahnya dibasahi peluh. Pahagian dalam kedai seperti sauna. Penyaman udara rosak ke? panas sangat sampai rasa sesak nafas. Saya bertanya kepada pemilik kedai dengan cemas. Penyaman udara? Oh, kami guna kipas sahaja. Bil elektrik terlalu mahal, hanya satu kipas siling yang berputar perlahan, itu sahaja. Saya memesan misu panas, tetapi sangat sukar untuk makan. Kerana sup panas dan bahagian dalam kedai yang lembab, saya tidak dapat menahan. Musim panas di sini memang begini. Semua orang bersabar, kata seorang pelanggan di meja sebelah dia juga mengelap peluh dengan tuala. Bersabar dengan panas adalah kemuliaan. Saya hanya makan separuh dan mula rasa pening. Pahang terlalu teruk. Maaf, saya kena keluar sebentar. Saya cuba bangun tetapi hampir pitam. Itu adalah simptom strok haba. Puan okey ke? Muka puan merah sangat. Pemilik kedai bertanya dengan risau. Boleh tolong pasang penyaman udara tak? Saya betul-betul tak tahan. Penyaman udara memang ada tetapi bil elektrik mahal jadi kami jarang pasang. Pada saat itu, kemarahan membuak. Bagaimana negara seperti ini boleh dipanggil negara maju? Perjalanan kembali ke hotel dengan kereta api bawah tanah adalah siksaan. Gerabak yang lembap membuatkan saya sukar bernafas. Walaupun selepas mandi di hotel, saya tidak rasa sejuk. Walaupun penyaman udara dipasang maksimum, suhu hanya turun kepada 28 darjah. Adakah ini logik? negara yang dipanggil maju macam ni namun inilah reality negara ini membiarkan rakyatnya dalam bahang panas atas nama penjimatan tenaga malam itu saya tidak dapat tidur kerana terlalu panas di Kuala Lumpur saya tidur berselimut tetapi di sini saya tidak dapat tidur walaupun kipas dipasang keesokan paginya saya cuba membuat liputan terakhir sambil berjalan di bandar tetapi tidak bertahan lebih dari 10 minit haba yang naik dari aspal dan angin suam yang bocor dari bangunan membuatkan saya sesak nafas. Tak boleh jadi. Ini memang tak boleh jadi. Saya merungut sambil mencari tempat teduh. Tetapi tempat teduh di sini tidak sejuk seperti di KL. Ia hanya menghalang cahaya matahari. Saya tidak faham mengapa perbezaannya begitu ketara dengan Malaysia walaupun berada di Asia yang sama. Saya tidak dapat menahan lagi dan segera menuju ke lapangan terbang saya silap. Malaysia memang terbaik. Walaupun sedang membuat prosedur keluar di lapangan terbang, perlu terus keluar. Penyaman udara lapangan terbang yang ditetapkan pada 28 darjah C tidak mencukupi. Sebaik sahaja menaiki pesawat, saya menghela nafas lega. Mengapa perbezaannya begitu besar? Negara maju yang sama, mengapa cara melayan rakyat sangat berbeza? Saat pesawat mendarat di Klia, perkataan selamat secara spontan terkeluar. Sebaik sahaja pintu lapangan terbang terbuka, udara sejuk menyelimuti wajah saya. Saat menaiki monorail, saya lebih teruja. Penyaman udara 22 dadahan seliti yang sempurna menyelimuti seluruh badan saya. Penderitaan di negara jiran terasa seperti mimpi. Ini benar-benar dunia lain. Saya tiba di KL Central dan menaiki teksi. Pemandu teksi tersenyum. Puan pergi melancong ya. Mesti panas kat sana. Ya saya betul-betul tak tahan. Malaysia macam syurga. Malaysia adalah tempat terbaik untuk menghabiskan musim panas. Sejuk di mana-mana. Saya mengangguk dengan bangga mendengar suara pemandu teksi yang penuh keyakinan. Tiba di hotel dan melangkah masuk ke bilik, kesejukan yang menyenangkan menyelubungi seluruh badan saya. Memang Malaysia, jawapannya. Pada malam itu, saya tidur berselimut di bilik yang sejuk dan terfikir. Hanya kerana berada di Asia yang sama, tidak bermakna ia sama. Saya sedar sepenuhnya. Keesokan harinya selepas kembali ke KL, saya memulakan liputan yang lebih serius. Kerana saya dapat melihat dengan lebih tepat selepas mengalami sendiri perbezaan dengan negara jiran. Pagi-pagi lagi, saya pergi ke air pancut KLCC Park. Tempat yang sama seperti video yang dihantar oleh James, sungguh menakjubkan. Kanak-kanak berlari sambil ketawa di antara semburan air pancut ibu bapa duduk di bangku, memerhatikan anak-anak mereka dengan santai. Pemandangan yang tidak dapat dibayangkan di London atau negara itu. Saya bercakap dengan seorang bapa. Seronok ya, anak-anak boleh bermain di luar pada musim panas. Ya, air pancut pun sejuk dan ada LRT, MRT atau kafe berhampiran, jadi kami boleh berlindung di tempat sejuk bila-bila masa. Kata-kata bapa itu menyentuh hati saya. Inilah kualiti hidup yang sebenar pada waktu petang, saya bertemu dengan seorang pakar polisi tenaga, Profesor Azman dari Jabatan Kejuruteraan Tenaga, Universiti Malaya. Profesor, mengapa sistem penyaman udara Malaysia begitu sempurna? Gelombang haba yang lalu adalah titik perubahan. Ramai yang meninggal dunia pada tahun itu dan kebangkitan negara berlaku. Suara Profesor Azman menjadi serius. Sejak itu, pembaharuan besar sistem penyaman udara bermula pengeluar perkakas rumah Malaysia telah mengerahkan segala usaha untuk teknologi penyaman udara berefisiensi tinggi. Hanya syarikat yang berusaha? Tidak. Kerajaan juga mengubah polisi bil elektrik sepenuhnya. Syarikat pembekal elektrik juga dapat mengutamakan keselesaan rakyat berbanding keuntungan. Bagaimana ia berubah secara spesifik? Kami mengistiharkan hak penyaman udara sebagai hak asasi kami berpendapat bahawa semua lapisan masyarakat berhak untuk hidup tanpa risau tentang bahang. Profesor Azman menunjukkan dokumen kepada saya. Kini, kadar penembusan penyaman udara adalah 97 pertan. Ini adalah tahap tertinggi di dunia. Bagaimana jika dibandingkan dengan negara lain? Sebuah negara jiran memaksa rakyatnya bersabar dengan bahang atas nama penjimatan tenaga, begitu juga dengan Eropah. Saya teringat pengalaman saya di London dan negara jiran, dan hati saya berasa sakit. Kami berfikir secara berbeza. Jika teknologi sudah maju, rakyat mesti selesa. Filosofi yang sangat menakjubkan. Teknologi penyaman udara berefisiensi tinggi, bekalan elektrik yang stabil, polisi bil elektrik yang munasabah. Ketiga-tiga perkara ini bersatu. Saya kagum mendengar penjelasan Profesor Azman. Pada saat itu, saya sedar, negara ini hebat bukan hanya kerana teknologi. Betul. Cara menggunakan teknologi adalah lebih penting. Profesor menunjuk keluar tingkap. Semua bangunan yang puan lihat di sana adalah ruang untuk rakyat. Ia melindungi mereka daripada bahang. Negara ini benar-benar tidak melupakan pengalaman pahit dan melindungi semua rakyatnya. Itulah kebanggaan kami. Hati saya penuh. Ini adalah kali pertama saya melihat negara seperti ini dalam 20 tahun membuat liputan bencana. Negara yang menyediakan tindak balas sempurna selepas mengalami bencana. Pada malam itu, saya membuat keputusan penting. Saya memutuskan untuk meminta tinggal lama di ibu pejabat BBC. Ketua editor, saya mahu membuat liputan di Malaysia untuk dua bulan lagi. Boleh ke? Dua bulan? Kenapa? Malaysia adalah masa depan umat manusia. Saya mesti menyampaikannya dengan betul kepada seluruh dunia. Keesokan paginya. Saya menyediakan laporan terakhir di hadapan air pancut KLCC Park. Ia pasti menjadi siaran yang paling bermakna dalam 10 tahun kerjaya saya sebagai wartawan BBC. Ini adalah KLCC Park di Kuala Lumpur. Kamera mula berputar. Di belakang saya, kanak-kanak berlari riang di air pancut. Tiga minggu lalu, London runtuh akibat gelombang haba 42 degrees. Orang ramai tumbang, rangkaian elektrik lumpuh, dan seluruh bandar menjadi neraka. Kamera merakam saya dengan lebih dekat. Tetapi di sini, di Kuala Lumpur, mereka menghabiskan musim panas 32 gerasin seperti ini. Gelak tawa kanak-kanak kedengaran. Negara ini mengubah seluruh sistem selepas tragedi gelombang haba yang lalu. Mereka melihat penyaman udara bukan sebagai kemewahan, tetapi sebagai hak kelangsungan hidup. Kamera melihat sekeliling. Air pancut yang sejuk, orang ramai yang bergaya, kehidupan harian yang aman. Kadar penembusan penyaman udara 97%. Per 10, 1200 pusat perlindungan sejuk, sistem penyiraman jalan. Semua ini adalah untuk melindungi rakyat. Suara saya mula menjadi lebih kuat. Penyaman udara berefisiensi tinggi dari pengeluar Malaysia, bekalan elektrik stabil dari syarikat pembekal, sokongan kos penyaman udara dari kerajaan. Ketiga-tiga perkara ini mencapai keharmonian yang sempurna. Tetapi yang paling penting bukanlah teknologi. Yang paling penting adalah manusia, iaitu hasrat untuk melindungi rakyat. Air mata terharu mengalir. Negara-negara lain membiarkan rakyat mereka dalam bahang atas nama penjimatan tenaga. Tetapi Malaysia berbeza. Suara saya semakin bergetar. Malaysia adalah destinasi akhir yang harus dituju oleh umat manusia. Pada malam itu, di bilik hotel, saya menghantar mesej kepada rakan sekerja saya di London. Terlalu banyak yang perlu dipelajari daripada Malaysia. Inilah negara maju yang sebenar. Pemandangan malam Kuala Lumpur kelihatan di luar tingkap. Setiap bangunan bersinar terang. Itu adalah bukti bahawa penyaman udara berfungsi dengan sempurna. Terima kasih Kuala Lumpur. Begitulah cinta saya kepada Malaysia bermula. Apa yang saya sedari selepas tiga minggu liputan di Malaysia ialah negara maju yang sebenar bukanlah tentang teknologi atau kuasa ekonomi, tetapi tentang hati yang mendahulukan rakyat. Anda rasa bagaimana dengan video kali ini? Malaysia adalah negara yang mencipta sistem musim panas terbaik di dunia bukan dengan teknologi tetapi dengan hati untuk melindungi rakyatnya. Jika video hari ini menyentuh hati anda, sila berikan like, komen dan subscribe untuk sokongan bersama. Terima kasih kerana menonton hingga akhir.